Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Kopi, inilah dia minuman kedua paling banyak diminum oleh kesemua manusia yang ada atas muka bumi pada hari ini hanya satu anak tangga ketinggalan di belakang air kosong So hari ini kita nak membincangkan berkenaan dengan kopi dan kita nak membincangkan asal-usul kopi, sejarah kopi dan perkaitannya dengan dunia Islam seterusnya bagaimana ia tersebar ke serata dunia Okey, so hari ni ramai orang ingat yang actually kopi ni datang daripada dunia barat, especially orang-orang muda. Yelah, aku fahamlah dengan adanya istilah mocha, macchiato, espresso, Americano, latte, barista dan sebagainya. Mudah kita fikir bahawa orang-orang western lah yang mula bawa kopi ni dan mula memperkenalkan kopi ke dalam dunia kita. Sebenarnya tak eh. Dunia Islam, culture Islam dah pun lama mengamalkan kopi jauh lebih lama sebelum ini sampai ke Europe dan juga Amerika. Bahkan sejarah kopi ni tak dapat lari daripada unsur-unsur kesufian. Okey, so ada dua legenda yang menceritakan berkenaan dengan asal usul kopi. Okey, pertama sekali yang berlaku di Ethiopia. Ada seorang penggembala kambing yang bernama Kaldi. Uh, ada juga sos yang mengatakan ini bernama Khalid. Okey, dia ni mendapati dia punya kambing belakang dia ni menjadi excited, riang gembira dan melompat-lompat ke sana sini. Selepas dia memakan sebuah biji yang bulat yang kecil berwarna kemerahan. Itulah dia biji kopi. So, dia pun pelik dengan perkara ni. So, dia pun ambil biji kopi tersebut dan dia bawa ke syekh ataupun ustaz lah. Agamawan yang ada pada ketika itu. Uh, dan agamawan tersebut reject benda ni. Uh, dia tak approve benda ni. Jadi, dia ambil biji kopi tersebut dan dicampakkan ke dalam api. Apa yang peliknya, selepas api tersebut padam, dia dapati biji kopi tersebut dia jadi roasted coffee lah kan ha, jadi bau dia pun sedap ha, aroma yang dikeluarkan sedap jadi dia ambil biji kopi tersebut dan dia cuba masukkan ke dalam air nak tengok apa yang berlaku so akhirnya air tu bertukar menjadi kala hitam maka tak hasil lah minuman kopi yang ada pada hari ini. Okey, yang tu legenda pertama. Kita ada legenda yang kedua ialah berkenaan dengan Sheikh Omar pula. Syekh Omar ni dikatakan dia ni mempunyai kebolehan untuk menyembuhkan orang. Ada satu ketika dia mempunyai masalah dengan geng-geng penguasa yang ada pada ketika itu. Jadi penguasa ni banish dia dan halau dia keluar daripada kawasan bandar. Jadi dia pun hidup dalam pelarian. Okey dalam kelaparan dia berjalan di padang pasir dia terjumpa biji kopi. Dia pun cuba ambil biji kopi tersebut dan dia pun cuba makan biji kopi tersebut. Dia dapati biji kopi ni pahit lah. Ha, pui dia ludah. So, dia pun tak boleh makan tapi dia lapar dia hidup dalam buangan kan ha jadi dia ambil biji kopi tersebut dia cuba panggang ha dia cuba panggang biji kopi tersebut dan selepas panggang dia dapati biji kopi tersebut pun dia tak boleh makan sebab dia terlalu keras okey dia pun sebab nak lembutkan biji kopi tersebut dia pun letakkan ke dalam air jadi bila letakkan ke dalam air maka terhasil lah ha minuman kopi yang kita cakapkan tadi So, akhirnya minuman kopi tu dia, bila dia minum, dia rasa diri dia bertenaga. Dari sini dah dia menjumpai uh, minuman kopi ni dan kembali ke kota dan mula memperkenalkan kopi tersebut ke masyarakat awam. Ha, sampaikan ada satu tahap, uh, ada orang yang panggil dia label wali lah ha, sebab dia berjaya menjumpai biji kopi tersebut. Okay, so itu dua lagenda yang menceritakan berkenaan dengan penemuan biji kopi. Tapi kalau kita nak tengok rekod yang lebih kukuh, ianya ada pada abad ke-15 iaitu dalam tulisan Ahmad Al-Rafar itu daripada zaman yang ini mengesahkan berkenaan dengan perjumpaan kopi dan kultur kopi yang dah pun ada dalam masyarakat Islam pada waktu tu. Dan kopi ni memang banyak tersebar dalam dunia Islam dan dia banyak digunakan especially oleh orang-orang sufi sebab diorang guna untuk berjaga malam untuk beribadah which is very very beautiful dia tak macam orang yang ada pada zaman hari ni okay? kita berjaga malam sebab nak tengok bola berjaga malam minum kopi sebab esok ada exam esok ada quiz esok ada presentation esok last day untuk hantar assignment ha, tak dia minum kopi untuk berjaga malam untuk kiamulai untuk berzikir beribadat dan mendekatkan diri dengan Tuhan which is very very beautiful Itulah dia semangat yang hilang dalam perkaitan antara kopi dan juga sufi ni. Bahkan kita tengok pada tahun 1475 dah pun diwujudkan dibina coffee house, kedai kopi untuk orang-orang datang dan minum kopi di kawasan tersebut dan ianya menjemput ramai ulama, cendekiawan, pemikir, intelektual untuk datang lepak-lepak kat situ dan diorang akan bincangkan idea-idea dan juga perkembangan semasa kita boleh kata macam kedai kopi yang ada dekat Malaysia sekarang lah cuma instead of berkumpul untuk mengumpat kawan-kawan yang lain ataupun berkumpul untuk tengok bola tak diorang datang untuk bincang idea which is sampai satu tahap uh, ada penguasa, okay, penguasa Islam pada zaman tersebut mengharamkan kedai kopi ni sebab diorang takut kedai kopi ni digunakan untuk membincangkan idea-idea radikal, idea-idea rebellion. Diorang bincangkan kelemahan pemerintahan yang ada ketika ini, keburukan pemimpin-pemimpin yang ada which is akhirnya akan memburukkan lagi keadaan politik pada ketika itu. Jadi diorang pernah diharamkan tapi in long term ini akhirnya kembali dihalalkan semula. Uh, bahkan coffee house ni kalau kita tengok rekod hanya pada abad ke-17 baru ianya mula dibina di Eropah. Maknanya culture minum kopi ni dah pun lama bertapak dalam dunia Islam. Dan culture minum kopi ni sangat-sangat sinonim dengan masyarakat Muslim sampai sampaikan pada satu tahap pada tahun 1600 Pop Clement mula mengharamkan biji kopi ni sebab budaya minum kopi ni terlalu sinonim dengan masyarakat Islam seolah-olah kalau kau minum kopi ni, kau dah mula mendekatkan diri dengan perbuatan orang-orang Islam sampai tahap tu, benda uh, ni diharamkan oleh golongan Kristian ni tapi uh, in the later future, ada usaha oleh pederi untuk baptizekan biji kopi tersebut jadi membolehkan orang-orang Kristian -orang mula minum kopi selaras dengan perkembangan liberalism, secularism dan sebagainya ada orang tak kisah pun berkenaan dengan larangan tersebut dan akhirnya benda tu tersebar ke serata Eropah Okey daripada asal Ethiopia dan juga Yaman yang kita ceritakan dalam legenda tadi dia mula tersebar ke Mekah, ke India, ke utara Afrika, ke Konstantinopel dan akhirnya bawa pula ke Eropah uh, pada tahun 1600 dijangka mula sampai ke Itali dan akhirnya dengan perkembangan uh, laluan perdagangan syarikat Belanda Hindia Timur tu sendiri uh, dia jadi antara pengeksport terbesar biji kopi ni dan akhirnya membawa biji kopi ni ke Amerika, Indonesia dan sebagainya Senang cerita akhirnya biji kopi tersebar ke serata dunia. Dan minuman kopi ni sangat-sangat menarik sebab ini bukannya sahaja dianggap sebagai minuman yang digunakan untuk berjaga malam. Dia juga dikatakan boleh menyembuhkan pelbagai penyakit ha, dia dikira macam minuman kesihatan lah ok selaras dengan perkembangan peperangan tu sendiri kopi ni juga mendapat tempatnya di sendiri apabila ianya mula dimasukkan ke dalam ration makanan tentera ialah sebab tentera ni kena stay awake kan kena stay focus Ha, so even kalau tak ada air sekalipun dia orang sanggup ambil je serbuk kopi ni dan ngap je terus. Ha, tak payah ada air pun ngap je ha, macam espresso shot macam tu. Ha, sebab dia orang kena stay awake, kena stay fokus along the wall. Ini sekaligus menguatkan lagi peranan kopi tu ke serata dunia. Dan hari ini kita nampak kopi dah pun tersebar ke merata tempat Even Brazil tu sendiri dah pun jadi pengeluar kopi terbesar Bahkan di Indonesia menjadi pengeluar kopi termahal di dunia Iaitu dinamakan sebagai kopi luar Okey, so kalau ada yang kata ala tak hipster lah Kalau tak minum kopi sabar, tak ambil gambar, tak update IG story Korang tahu tak budaya minum kopi ni asalnya dah lama berada di dunia Islam Dah lama bertapak di dunia Islam sebelum ianya sampai ke dunia Eropah sebelum franchise-franchise kopi dorang masuk dan memperkenalkan versi kopi dorang dekat kita yang ada pada hari ini. Minum kopi dah lama sinonim dengan masyarakat Muslim dan ada satu budaya yang sangat-sangat rugi iaitu budaya kopi dan sufi ni iaitu orang-orang sufi berjaga malam minum kopi sebab dengan harapan diorang punya masa untuk beribadah pada waktu malam lebih panjang lagi orang boleh buat lebih banyak ibadat, lebih banyak solat, lebih banyak zikir, selawat dan sebagainya dengan harapan untuk mendekatkan diri dengan Tuhan. Inilah bagi aku budaya minum kopi untuk Tuhan yang aku rasa dah quite hilang uh, dalam dunia Islam pada hari ini. Uh, jadi sekadar itu saja. Terima kasih kerana menonton. Please like, subscribe dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.